Jadi puncanya mereka asalnya nak mengikut sunnah. Ya. Eh? Bila dia kata nak ikut sunnah, maka betul lah menolak bid'ah. Cuma bab bid'ah ini kata dia setiap bid'ah sesat. Kita kata ada bid'ah yang hasanah, ada bid'ah yang sayi'ah. Dia kata tak boleh. Sebab hadis telah mengatakan kullu. Sebenarnya kalau kita cek balik, bila berlaku perkara bid'ah, dia tak boleh lari daripada tiga kemungkinan sahaja. Kemungkinan yang pertama, Setiap perkara bid'ah haram. Sebab tak ada zaman Nabi. Kemungkinan yang kedua, setiap perkara bid'ah tidak haram. Boleh buat. Sebab dah tak ada zaman Nabi, mesti Nabi tak pernah larang. Barang tak ada. Nabi tak pernah larang, boleh buat. Kemungkinan. Kemungkinan yang ketiga, sebahagian daripada perkara baru haram dan sebahagian daripada perkara baru tidak haram. Mana antara tiga kemungkinan ini yang realiti? Ya, kita nak pegang. Yang tidak realiti, kita kena Boleh jadi tak semua perkara baru haram? Mustahil. Kalau perkara, semua perkara baru haram, kita dalam masjid hari ini dah buat benda haram. Apa dia? Kita buah kapet dalam masjid. Zaman Nabi SAW, masjid tidak ada kapet. Tapi, buat ulama kita tidak patuhkan haram. Saya duduk di hotel TH. Semalam ramai orang pergi haji. Semua pergi haji naik kapal terbang. Zaman Nabi ada ada orang pergi haji naik kembang, -kembang. Tapi ulama kita tidak fatwakan haram. Jadi nak kata semua benda baru yang tak ada zaman Nabi haram, mustahil. Akan ada benda baru yang tidak haram. Semua benda baru halal, mustahil. Ada orang nak tukar buat solat jemaat hari Sabtu, haram. Ada orang cadangkan buat haji sepanjang tahun sebab tak nak bagi sesak di Mekah, haram. Ya? Ada lagi yang buat benda-benda bid'ah yang lain, yang tak ada zaman Nabi, yang bercakap dengan syarak ini semua haram. Jadi nak tak nak kita kena terima bahawa ada sebahagian perkara bid'ah haram, ada yang halal. Jadi jika kita nak tentukan kayu ukur saja, mana yang haram, mana yang halal, kalau di sisi para ulama seperti Imam Syafi'i, sebagaimana kita sebut tadi, rahimahullah, kalau selagi dengan syarak halal, bercakap dengan syarak haram. Ini kata-kata Imam Syafi'i terjemahan dia. Kawan kita kata tak betul. Ah, kita tengok. Kalau dia duk komplain, baca yasin malam Jumaat tak boleh, buat tahlil tak boleh, selawat selang tarawih tak boleh, doa akhir tahun awal tahun tak boleh. Kalau kita tanya dia, alasan dia Nabi tak buat. Sesat. Baik. Kita ada hang sesat lah. Dia tahu pasal apa pula? Tadi, aku nampak hang masjid naik kereta? Nabi mana pergi masjid naik kereta? Hang sesat lah. Bapak-bapak benda bid'ah. Tadi aku nampak hang guna telefon, mana Nabi pernah guna telefon? Dia hang sesatlah. Sebab setiap benda bid'ah sesat. kalau kita cakap macam itu kepada dia, hampir pasti dia akan jawab macam ni. Dia akan kata, hak tu tak apa. Hak tu bid'ah dunia. Guna handphone, naik kereta. Itu semua bid'ah dalam perkara dunia. Hak tu tak apa. Yang tak boleh bid'ah dalam perkara agama. Eh? jadi di sisi mereka, dia mereka kata, perkara baru urusan dunia yang itu tak apa tak ada masalah guna handphone ke naik kereta ke buh kapek dalam masjid ke naik kapal terbang ke itu semua bid'ah tapi dunia dia tak boleh bid'ah agama dia tu haram selawat zikir apa semua ni kalau nabi tak buat haram cuba tengok bila mereka kata macam tu maknanya mereka setuju kullu bid'atin tu bukan makna semua maknanya bid'ah agama saja mereka mereka pun dah keluarkan kulu tu daripada semua. Kulu dah jadi sebahagian. Iaitu bir'ah agama sesat, Bir'ah dunia tak sesat. Betul ke? Kan? Kayu ukur Imam Syafi'i yang betul ke? Kan? Kayu ukur kawan-kawan kita ni yang betul. Kalau kita cek, pertama, Islam bukan nak tarbi agama saja. Islam juga tarbi dunia. Ibadat, okeylah agama. Munakahat, dunia. Nikah kahwin. Mu'amalat, dunia. Jual beli, sewa menyewa. Dia dunia nak hukum orang salah macam mana? Kenapa kalau memang dunia tak ada masalah, Islam masih atur perkara dunia? Ambil contoh misalnya insurans. Insurans kan kita bayar premium, katakan sebulan seratus. Jadi kalau berlaku apa-apa, nanti syarikat insurans bayar pada kita. Ini perkara bid'ah. Zaman Nabi tidak diamalkan. Tapi ia adalah bid'ah dunia. Bukan insurans saja sebenarnya. Takaful pun bid'ah. Kan ada zaman Nabi sahabat jadi ejen takaful. Tak ada kan? Takaful ni benda baru, benda bid'ah. Kalau ikut teori kawan-kawan kita, oleh kerana bid'ah dunia, sepatutnya tak payah bincang lah. Buat pi. Ah. Kan? Isu ni benda dunia saja Nak risk management. Kalau dia hantar barang ke overseas, dia berniaga, hantar barang pergi sana sini, barang hilang tengah jalan, rugi. Ambil lah isu ni. kalau barang hilang, isu ni bayar. Itu perkara dunia. Pasal apa? Ulama' seluruh dunia bincang. Mereka bentang teh kerja, mereka buat muzakarah istimak, akhirnya mereka kata, boleh kata hampir semualah ulama' kata, insurer konvensional haram. Pasal apa? Pasal melanggar syarak. Sama macam Imam Syafi'i kata. Kalau melanggar syarak, tak boleh. Yang kedua, kalau kita ukur dengan realiti yang sebenar, kita dapati kayu ukur Imam Syafi'i konsisten, kayu ukur yang kawan-kawan kita kata dunia agama tak betul kita ambil contoh sebenar. Misalnya binah berakam video. Ini tak ada zaman Nabi. Tapi ia adalah binah dunia. Dan kita ambil satu perkara agama iaitu ibadah iaitu berdoa. Nabi pernah beritahu addu'a huwal ibadah. Doa adalah ibadah dan sebab itu juga kawan kita tak bagi doa akhir tahun awal tahun. Pasal dia kata barang ibadah ni kalau tak ada dalil kata Nabi buat haram kita buat. Baik. Apa hukum macam dilakukan sekarang ni rakam ceramah bid'ah pertama katalah rakaman ni nanti dia masuk dalam CD dua bid'ah katakanlah CD ceramah nanti dia jual secara online zaman Nabi ada sahabat berniaga tapi online tak ada tiga bid'ah ketiga-tiganya bid'ah dunia apa hukum tersubat tetap hidup apa hukum dia kalau kawan kita dia kata senang, dia kata tak ada masalah bila dunia tapi kalau kita yang ikut Imam Syafi'i, kita kata tak ada masalah pasal tak bercarah dengan syarak apa masalah rakam ceramah ada bisneskan dengan syarak tak ada boleh ya? tapi kalau kita ubah contoh tu baru kita nampak kayu ukur dia ada problem katakanlah yang dirakam tu adalah aksi lucah bukan abang kita sinilah wallahi nah dia pergi rakam aksi lucah satu bidah Rakaman lucah dibuat masuk dalam CD. Dua bid'ah. CD lucah dia jual secara online. Tiga bid'ah. Ketiga-tiganya bid'ah dunia. Lain ni apa nak kata apa? Okey kah? Bid'ah dunia? Insya Allah dia pun tak tergamak nak kata okey. Bermakna kayu ukur dia problem. Kalau dia kata rakam ini lucah okey, dia problem. Pasal memang tak okey. Mana kayu ukur dia tak konsisten. Okey. Sekarang kita ambil doa. Doa adalah ibadah. Kata dia oleh kata ibadah, kalau Nabi tak buat, maka haram. Kita kata betul doa ibadah, tapi ibadah umum. Selagi mana tak melanggar syarak boleh. Baik, cek. Nabi SAW pernah tak berdoa dalam bahasa Melayu? Ada tak Nabi pernah doa dalam bahasa Melayu? Minta anak-anak berjaya dalam SPM, ada Nabi pernah doa macam tu? Tak ada. Jadi apa fatwa kawan-kawan kita? Satu orang berdoa dalam bahasa Melayu, minta anak dia berjaya dalam peperiksaan SPM. Bidah sesat ke bidah yang tak sesat? Kalau ikut kayu ukur dia, dia kena kata sesat. Pasal ini benda baru dalam ibadah. Doa ibadah, Nabi tak pernah buat benda tu. Kalau ikut kayu ukur Imam Syafi'i, tak ada masalah. Memang betul benda baru, tapi tak melanggar syarak. Syarak tidak melarang berdoa dalam bahasa Melayu. Syarak tidak melarang minta sesuatu yang Nabi tidak pernah minta, asalkan jangan bercanggah dengan syarak. Nah, ha, Kemudian, kalau ikut Nabi SAW sendiri, bagi dia juga guna kayu ukur, selari atau bercagah dengan syarak. Bukan dunia atau agama. Cuba tengok. Sebahyang ibadah. Zaman Nabi ada satu orang buat perkara baru dalam sebahyang. Imam. Dia ni imam di Masjid Kubat. Dia sentiasa baca kulwallah pada setiap rakaan. Baca fatihah, baca Fatihah, habis Fatihah dia baca kul Allah, habis Allah dia baca surah misalnya Wadduha. duha. kedua Fatihah, habis Fatihah baca kul Allah lagi sekali, barulah dia baca alam nasrah. Benda ni Nabi tak buat. Dan Nabi tak suruh. Dan makmum tak suka. Makmum komplit. Makmum kata imam kalau nak baca pilihlah satu imam nak baca kul Allah, tak payah baca surah. Kalau imam nak baca surah, tak payah baca kul Allah. Tahu tahu imam dia tegah bab tu. Oh dia kata kalau apa nak aku jadi imam lagu tu aku bayar. Kalau apa nak macam lain apa nanti imam lain lah. Imam, imam lain lah. Tak payah nanti aku ni. Ha, jadi mak pun komplain pada Nabi. Kalau ikut teori yang mengatakan bid'ah dalam perkara ibadah sesat semua. Semayang ibadah. Benda ni baru. Nabi tak pernah buat. Nabi tak pernah suruh. Tinggal Nabi nak marah. Eh. Bagi imam pasal apa buat benda bid'ah macam ni. Di ibadah tak boleh buat lain daripada saya. Tak. Nabi tanya Kenapa imam tidak mahu terima cadangan jemaah? Jawat imam itu, Ini wahibbuha ya Rasulullah. Sesungguhnya saya kasih kepada surah ikhlas. Ha, Nabi dah boleh ukur dah. Kasih pada ayat Quran. Bercanggah tak dengan syarab? Bukan tak kata bercagah. Bagus. Oleh kerana tak bercagah, Nabi tidak larang. Oleh kerana bagus, Nabi puji. Nabi kata, Hubbuka iyaha adkhalakal jannah. Kasih kamu kepada surah ikhlas, akan memasukkan kamu ke dalam syurga. Ha, jadi, ini sikap Nabi SAW. Dan kalau dalam perkara dunia pun, bercakap dengan syarikat Nabi lagang, contoh, uh, strategi pemasaran. Strategi pemasaran ni benda dunia. Zaman Nabi ada satu orang, dia nak bagi barang dia laku, dia letak yang tak elok di bawah, dia tidih dengan yang elok-elok. Bila Nabi SAW salam cek, Nabi seluk tangan, oh Nabi tengok yang di bawah tu basah, tak elok. Nabi tanya dia, dia kata nak bagi laku. Nabi larang. Nabi kata, Man siapa yang menipu, dia bukan daripada golongan kami. Bermakna, Nabi walaupun benda tu dunia, kalau bercakap dengan syarak, Nabi larang juga.